Bobo kunyang bobo, bobo kunyang bobo, kunyang bobo bobo. Oh, ai kunyang bobo ah, bobo ah, bobo ni, bobo ni lah. Oh, bobo kunyang. Kan tuanya, bobo lah. Oh, bobo. Nào bỏ ra. Ừ. Nào bỏ ra. Nào mắm nha. Yo. Mắm mắm à. Phải làm việc mà mắm. Làm việc mắm vậy. Akinya makan dulu. Ya. Biar mana ya? Tambahkan ya. Iya.
いいかな。いいな。もういいかな。やめたかな。食べなきゃ。Jangan cara mak makan enak. Enak makan. Enak makan. Enak ya. Dah. Đã phải nhàn. Pintar amat makan enak. Pintar. Minum dong, minum, minum. Yang dia main ya, dah lawa dia. Anak dia jawab nak.
Rồi nhà.